Nabi bersyukur, mau tak bersyukur, walaupun sikit, walaupun banyak, Nabi bersyukur. Contoh, satu hari Nabi lapar, Sayyidina Abu Bakar pun lapar, Sayyidina Umar lapar, mereka bertiga berjalan, mana nak cari makan ni. Sampai di rumah Abu Ayyub Al-Ansari, sahabat Nabi. Assalamualaikum. Abu Ayyub buka, Waalaikumsalam. Terkejut dia tengok, apakah gerangannya tiga pemimpin hebat ni datang ke rumah aku? Nabi kata, kami lapar, ada tak makanan ke rumah kau? Ya Rasulullah, yang ada cuma buah tamar dan air masak. Nabi kata, Alhamdulillah. Nabi baca Bismillah, Nabi makan buah tamar, Nabi minum air masak, dan Nabi sebut Alhamdulillah. Dan selepas itu Nabi terus baca, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat Tuhanmu naklah kamu sebut. Alhamdulillah, dapat minum air ke rumah Abu Ayyub ni, dapat makan buah tamar, hilang lapar sikit. Itu syukur kena sebut. Alhamdulillah dapat anak 3A. Alhamdulillah anak aku dapat 1B, 2D, 1E dan 1F. Alhamdulillah. Yang penting dia dapat masuk tingkatan 1. Contohlah kan, dia syukur. Walaupun sikit syukur. Nak buat macam mana? Dah itu rezeki dia. Nampak kan? Cara. Begitu juga Nabi bergurau senda, kita pun boleh gurau senda. Nabi dengan sahabat Nabi bergurau macam mana? Makan buah tamar, sahabat-sahabat saja nak konorkan Nabi makan buah tamar, biji itu dia letak dalam pinggan Nabi. Macam kita makan sate dengan kawan-kawan kita, lidi itu saja letak dalam pinggan dia, macam dia makan banyak. Biasa buat tak tu? Biasa. Jadi rupa-rupa zaman Nabi dulu dah berlaku. Sahabat makan buah tamar tu, biji dia letak dalam pinggan Nabi. Sudahnya pinggan Nabi penuh dengan biji buah tamar. Nabi dah nampak, tapi Nabi tak marah. Nabi senyum je. Dah habis makan tu, sahabat tahu, ya Rasulullah, banyaknya kau makan ya Rasulullah. Apa Nabi jawab? Nabi tak marah. Nabi tak, engkau yang letak tadi. Tak ada. Nabi senyum. Nabi kata, Alhamdulillah, tapi kamu semua lagi hebat. Dengan biji-biji kau telan. Nabi cakap macam tu. Kau galak lah sahabat. Sebab biji dia tak ada habis. Nampak tak? Macam tu Nabi kan? Nabi bergurau senda. Nabi dengan isteri Nabi main koja-koja, main lumba lari dengan Aisyah. Ada hari Aisyah menang, ada hari Nabi menang. Balik kamu kau terdaya lah, berlari lah kan. Main lumba apa? Main koja-koja dalam rumah, jangan kek luar. Kang tengok, pulak kono pengusi masjid tu. Contoh, bukan sini dah, topik lain. Contoh kan. Bergurau senda. Nabi romantik dengan isteri Nabi. Nabi panggil isteri Nabi apa? Ya Humaira, wahai pipi kemerah-merahan. Balik kamu wahai pipi. Tak apa pipi kau ni, kita tak tahu pipi apa. Tak kisahlah bantai. Tapi mesra, sayang, Intan, Payung, Anja, Ling. Tak kisahlah panggilan yang kita boleh panggil. Begitu juga Nabi kalau isteri dia nak keluar rumah, Nabi sebut, janganlah kamu terburu-buru wahai isteriku hingga aku hantar kamu sampai ke muka pintu. Dia cakap dengan isteri dia, Saudah, hantar sampai pintu. Suami kita hantar anak, orang perempuan hantar anak. Tak ya kamu tu kan, hantar besok dia hantar lah tu. Abang hantar pula hari ni. Sunnah Nabi. Duit belanja ada. Siap tanya. Duit belanja ada. Tak ada bang. Kau jalan lah. Aku tanya. Nabi tadah lutut Nabi supaya isterinya boleh naiki kenderaan, unta, kuda. Tadah lutut. Kita kalau nak tadah, kaji dulu kapasiti berat badan isteri kita. Jangan main tadah ya. Ya Allah, ya Allah, apa yang kau makan ni jauh. Ya Allah, prak, patah pula. Dah satu hal kan? Tapi isteri kita tak naik kuda, dia tak naik unta, dia naik motor. Turunkan double stand tu, keletam. Abang ni sesusah. Tak ada apalah, naiklah. Abang dah panaskan enjin tadi. Makasih bang. Jalan. Bini naik kereta, bukakan pintu, keletam. Abang sampai 4 pintu abang buka. Ya aku tak tahu kau nak masuk pintu mana. Sah-sah lah saya bawa kereta. Takkan saya nak masuk ikut pintu belakang. Ayolah kan aku tutuplah gurau pun tak boleh. Apa lagi? Nabi dan isteri Nabi berkongsi bekas bibir yang sama pada cawan yang sama. Tadi kau minum kat mana? Kat sini kan? Aku pun minum kat sini. Ya Allah, romantiknya. Balik kan bini kita bercakap, bang, tengok Nabi kongsi bekas bibir isteri dia. Abang, cawan lain. Kongsilah.
Aku bukan tak nak kongsi dengan kau, mulut kau bau naga. Tak terdaya bau rumah apa bau teruk mana ni. Tak kawan lain. Gosok gigi dulu. Apa lagi? Nabi dan isteri Nabi mandi bersama dalam bekas yang sama. Macam senyap. Langsung tak boleh bayang macam mana kan. Macam tu kan. Saya ceramah yang dekat Johor tu, satu kat daerah Keluang tu ada satu grup tu saya ceramah. Orang perempuan tu menyaut. Mandi bersama dalam bekas yang sama. Tak muat besen. La ilaha illallah. Kau pakai besen memanglah tak muat. Kau seorang dah tak muat. Jumpa imam nak pinjam bokeh mandi jenazah atau pinjam. Tentu besar. Besar bokeh kan. Nabi tu, isteri Nabi tu sampai lempar-lempar air tu. Siram air, Nabi siram balik kat isteri dia. Bila isteri siram, cukup wahai isteriku, habis air ni nanti. Nampak? Bergurau. Tak dapat bokeh pun tak apa. Saya ceramah kat satu Felda Palung berapa tak ada cerita lah. Mandi bersama, besar Palung sunat. Tak terdaya nengok lah ilah, siapa suruh tengok. Mandi malam, tutup lampu agak-agak je. Mana pula laki aku ni? Tak nampak. Buka lampu dah terbaring tu terperanjat. Kan? Kan tak kisah kan? Mandilah. Tak kisahlah, carilah jalan ni kan. Itulah dia kan. Jadi kita ni dalam keluarga sakinah ni, dalam keluarga yang bahagia, nak mewujudkan negara sejahtera, sikit lagi, jangan risau, sikit lagi. Yang pertama, bersyukurlah dengan apa yang kita ada. Itu nombor satu. Yang kedua, paparkanlah akhlak yang terbaik berdasarkan akhlak Rasulullah. Kemudian kita sentiasalah menuju ke arah kebaikan. Nampak tabung, sedekah. Nampak orang susah, bantu. Nampak kebajikan-kebajikan yang kita ada ruang untuk menyertainya, jangan tunggu lama. Sebab kita tak tahu ada peluang lain ke tidak. Kemudian nawaitu tu biarlah kerana Allah. Seterusnya, bawalah keluarga kita, pimpin keluarga kita mengikut syariat Islam. Tak ada cara lain lah. Cara yang paling baik ikut syariat Islam. Dan perhubungan antara suami, isteri dan keluarga, perbaikilah dari masa ke semasa. Sesungguhnya kita tak pernah kenal. Kita takkan pernah kenal dengan lengkapnya, sebab perangai manusia ini berubah-ubah. Itu sebab kadang-kadang orang perempuan boleh cakap dengan kawannya, aku tak faham lah dengan laki aku tu. Memang biasa. Suami pun kata, aku tak faham apa lagi yang bini aku ni nak. Ada je benda tak kena. Sebab prosesnya itu berterusan. Mengenali pasangan bukan cukup dengan sehari, bukan cukup dengan 20 tahun pun, malahan berterusan. Tetapi lebih kurang kita faham, ni dia marah ni, walaupun dia tak cakap. Ni makna tak sihat ni, walaupun dia tak zahirkan kat kita, tapi kita nampak muka tu, kita tahu dia tak sihat. Begitu juga isteri pun tahu. Suami dia kalau makna dia nak air kopi. Ni kalau nak dalam batuk teruk ni nak air kopi tu. Kejap lah, dia faham. Nampak tak? Tu dia kadang-kadang kan. Kebahagiaan orang tu tua dulu tak payah banyak duit, tak payah kereta besar, tak payah rumah besar, tapi bahagia hidup. Sebab apa? Mereka belajar erti syukur dengan apa yang ada. Tapi hari ni, tak boleh, sekarang kena macam ni, mesti kena ada ni, mesti kena ada ni. TV dulu ada satu yang dalam satu rumah. Sekarang rumah ada 3-4 TV. Dalam jamban pun ada TV. Dah tak ada masa nak tengok TV dah. Kan? Jagalah, jangan biarkan anak-anak kita terdedah dengan hiburan semata-mata. Inilah yang merosakkan sebenarnya. Anak kita pastikan didikan agama. Tak ada benda lain nak selamatkan anak kita, tu je. Dan Nabi pun pesan, didiklah anak kamu dengan 3 benda. Dengan 3 benda. Yang pertama, kecintaan kepada Rasulullah. Yang kedua, kecintaan kepada keluarganya, kepada keluarga Rasulullah. Dan juga yang ketiganya, qiraatul Quran. Mengajarlah, ajarlah, didik anak kita supaya mengaji Al-Quran. Itu sebab saya sarankan, lepas ni dalam apa-apa majlis yang kita nak buat, kita dah biasa kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey lah tu. Tapi kita sambung lagi, mungkin sebelum apa-apa program yang kita buat, kita mulakan dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Panggil seorang baca. Contohnya ada anak-anak tahfiz tu, tak payah banyak dah, baca 3 ayat cukup lah. Dengan berlagunya dia baca, cukup 3 ayat. Sadaqallahul azim.
Kemudian pengacara majlis pun kata, demikianlah tadi bacaan ayat suci Al-Quran daripada adik Syamsul Amri bin Ismail daripada sekolah Tafiz ni kita sebut. Antara lain ayat yang dibaca tadi memetik daripada surah Al-Hujurat ayat 5 hingga 8. Antara lain membawa maksud wahai orang-orang yang beriman, contohnya. Jadi kita yang dengar pun dapat manfaat, dapat tahu makna ayat yang dibaca oleh adik ni tadi. Kemudian barulah kita teruskan dengan program ceramah ke apa, kau nak baik baru sambung. Kita berkena budayakan Quran di dalam pelaksanaan apa-apa juga aktiviti yang kita jalankan. Mudah-mudahan 2019 ni kita mulakan balik. Sebab kalau tidak kan kita makin lama makin jauh dengan Quran. Itu kalau tak pun tunggu bulan puasa. Bulan puasa pun geng tadarus pun tu gak geng dia yang bertahan sampai ke hujung, itulah geng dia. Kan? Jadi saya rasa tu saja daripada saya. Saya faham signal suruh berhenti tu, saya faham. Jadi kalau ada beralih-alih duduk tu maknanya suruh berhenti lah tu. Kan? Insya-Allah. Terima kasih banyak kepada pihak penganjur, khususnya pihak Jawatankuasa Masjid. Booking 8 bulan baru dapat. Alhamdulillah. Terima kasih banyak atas kesudian mengundang saya. Saya pun seronok datang kemari. Syukur alhamdulillah. Sesungguhnya apa yang baik itu datang dari Allah SWT. Yang kurang itu berbicara kelemahan saya sebagai manusia biasa. Mudah-mudahan bertemu lagi di lain masa. Pokok sekayu daun selasih. Thank you. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.